Semoga menjadi anak yang berguna serta berbakti kepada negara. Itu titipan doa ibu kepada bayi merdeka. Mereka yang selamat dilahirkan di Hospital Putrajaya sempena sambutan kemerdekaan ke-65 hari ini. Kesemua bayi bertuah itu dilahirkan secara normal dan pembedahan bermula jam 1 pagi sehingga 12.30 hari tadi. Nurul Huda Ali Muhtar antara 9 ibu yang melahirkan bayi merdeka di sini. Dia sekeluarga bersyukur dan rasa bertuah kerana menimang anak kelima pada hari kebangsaan sama tarikh seperti jangkaan diberikan doktor. Lebih bermakna, bayi yang belum diberikan nama itu adalah cahaya mata lelaki yang ditunggu-tunggu selepas dikurniakan 4 anak perempuan dan dilahirkan ketika azan subuh berkumandang. Saya macam bersyukur sangatlah apa yang saya... Memang saya doa anak-anak lelaki kan. Alhamdulillah. Doa saya semoga anak saya ni jadi anak yang soleh, berakhlak mulia, lepas tu boleh membantu membangunkan negara kita ke. Kegembiraan itu turut dikongsi Sari Imaniza Doni Chandra dan Fatihah Rabani Safarizam yang masing-masing menyambut kehadiran anak sulung. Memang happy sangat-sangat kan, macam tak terfikir pun dia nak lahir hari ni kan. Memang tak terfikirlah, tahu macam ingat mungkin bulan 9 kan, mungkin dekat-dekat ataupun macam terfikir sebenarnya 4 bulan 9 ke ataupun 9 bulan 9 macam tu kan. Tiba-tiba borak-borak di cakap abah dia ni, abah dia sekeluar 31, so dia keluar 31. Nama dia Faika Amani, F tu sebab nama saya Fatihah, F. Amani tu random je lah, asal tak ada maksud. Dua-dua ada maksud sebenarnya. Macam Faika paling baik, Amani tu dia macam kesempurnaan kesejahteraan macam tu. Mereka turut menerima sumbangan barangan keperluan bayi dan hadiah akaun simpanan Nuri bernilai RM100 daripada Yayasan Wilayah Persekutuan dan Bank Rakyat Putrajaya.